Okey, hari ni kita sambung sikit tentang translasi, sambungan daripada video pertama yang cikgu dah upload hari Isnin hari tu. Okey, jadi translasi, perkara yang paling penting adalah pemindahan semua titik. Jadi menggunakan arah yang sama dan juga jarak yang sama lah. Jadi kedudukan, ini cara kita tulis, maksudnya ada nombor kat atas yang melambangkan pergerakan kiri dan kanan bergantung pada dia punya simbol positif negatif, dan juga nombor yang di bawah adalah pergerakan atas bawah bergantung juga pada negatif dan positif dia punya nilai. Okey, jadi contoh ni kita dah tengok hari tu. Okey, C kita boleh buat sikit penambahan lah, sebab hari tu C kita tak sempat buat. Okay, jadi C ni, kalau kita nak tentukan dia punya transformasi adalah pergerakan daripada D ni, objek yang pertama ni objek, yang ni D yang kedua ni ada koma, dia adalah image sebab kita ada koma kat sini. Okay, jadi pergerakan dia, pilih mana-mana satu titik pasangan. Jadi kita boleh tengoklah kat sini pasangan kita, dia bergerak hanya melibatkan kiri kanan saja sebab kita nampak tak kedudukan dia sama paras, cuma dia bergerak ke kanan lah. Jadi berapa unit ke kanan kita tengoklah. Kita gerakkan daripada objek pergi image. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jadi dia pergi ke kanan, maksudnya ini adalah transformasi melibatkan translasi. Pergerakan dia adalah 11 unit ke kanan. Adakah pergerakan atas bawah? Tak ada kan, sebab dia satu faras. Jadi bila tak ada pergerakan ke bawah, biarkan saja dia sebagai kosong lah. Jadi ini cara penulisan dia, 11 kosong. Okay, contoh yang seterusnya D. Kalau D ni dia melibatkan pergerakan, nampak tak? S objek dekat bawah, image dekat atas. Jadi kita tak ada pergerakan kiri kanan, pilih satu titik dengan dia punya pasangan. Jadi kita hanya kira berapa pergerakan dia ke atas lah. 1, 2, 3, 4, 5 lah. Jadi dia adalah translasi dengan pergerakan kita. Kiri kanan tak ada, bila tak ada kita letak kosong lah. Dan juga dia ke atas 5 unit. Jadi kita akan letak dia positif 5. Itu jawapan untuk D. Okay, soalan yang cikgu berikan lepas tu, translasi 82. Okay, jadi 82 ni, dia bergerak daripada, okay, sebenarnya soalan ni kita boleh skip sebab 82 tapi kotak dia ke kiri sahaja yang ada. Jadi ni kita boleh skip. Translasi 70, okay, ni kita boleh buat. Jadi dia nak suruh kita lukis image. Objek ni dia dah bagi objek. Ini kita punya translasi lah. Maksudnya 7 ni positif, dia ke kanan 7 unit. Tapi atas bawah tak ada pergerakan lah. Dia ada pergerakan atas bawah. Jadi kita ambil satu titik, gerakkan dia 7 langkah ke kanan lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi titik yang pertama dekat sini. Okay, kalau kita tengok, kita boleh tukar untuk nampak perbezaan titik dia. Ambil titik yang kedua pula, 7 juga unit ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi ni titik kita. Dan yang terakhir, titik paling bawah, kita boleh ambil okay, jadi bergerak dari sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi ni titik terakhir. Apa yang kita perlu buat bila dah ada semua titik, untuk dapatkan dia punya image, kita boleh sambungkan semua titik-titik yang kita dah cari tadi lah. Jadi sambungkan titik kita, sambung sini, sambung atas. Jadi dapatlah ini adalah image bagi objek T lah dengan translasi 70. Okey, jadi kita akan tengok soalan yang melibatkan penyelesaian masalah. Dia lebih kurang je soalan dengan tadi. Okey, rajah M, atas ni dibagi ialah image bagi M di bawah satu transformasi P. Jadi dia sudah kita huraikan selengkapnya transformasi P. Okey, ini ada pembetulan dalam buku kamu. Kita tengok kat sini. Okey, M ni dia bergerak. Kita tukar color dia. M bergerak image dia dekat bawah kan. Jadi kita akan gerakkan kiri ke kanan dulu. 1, 2, 3, 4 lah.
Maksudnya dia bergerak ke kiri 4 unit. Jadi kita punya simbol adalah negatif 4. Lepas tu dia ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dia negatif 6 lah. Maksudnya dia 6 unit ke bawah. Jadi transformasi P sebenarnya adalah translasi dengan pergerakan kita negatif 4, negatif 6 lah. Jadi boleh buat pembetulan dalam kamu punya buku. Dia sebenarnya negatif 4, negatif 6 kat sini. Negatif 4, negatif 6. Per tak perlu per tu dia sebenarnya pecahan. Kalau translasi dia hanya tulis nombor saja. Nombor di atas dengan nombor di bawah. Contoh seterusnya kita boleh tengok. Ni pun sama, kamu boleh padam dia punya per ni, tak perlu. Okay, jadi dia kata tulis koordinat bagi image L di bawah translasi 10, negatif 3 jika objek L berada pada koordinat negatif 2, 6. Jadi kita pun mark dulu negatif 2, 6. Jadi ini kita punya objek lah L. Kita nak cari image L dengan translasi 10, negatif 3. Maksudnya 10 ni dia ke kanan 10 langkah dan juga dia ke bawah lah sebab dia negatif 3. Jadi 10 ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi 10 ke kanan dan juga 3 ke bawah. Jadi ini sebenarnya adalah image bagi objek L kita pada translasi 10, negatif 3 lah. Okay, ini salah satu cara. Ataupun kita boleh buat cara lagi satu, dia tunjuk kat sini. Sebenarnya objek tambahkan dengan translasi, kita akan dapat kita punya image lah. Ini formula biasa lah. Kita boleh tengok objek tambah translasi dapat dia punya image. Jadi objek kita tadi ni negatif 2 dengan 6. Bila kita tambahkan dengan translasi ni, tambahkan dia, kita akan dapatlah koordinat bagi image kita. Jadi negatif 2 pada kedudukan X, ini X, ini Y. Jadi pergerakan ni pun sama. Atas adalah pergerakan bagi X, bawah pergerakan bagi Y. Jadi tambahkan mengikut koordinat yang samalah. Negatif 2 tambah dengan 10. Jadi negatif 2 tambah dengan 10 ni pergerakan X. Kita akan dapat 8. Dan juga pergerakan Y kita 6 tambahkan dengan negatif 3. Jadi 6 negatif 3 pergerakan Y kita akan dapat 3 lah. Jadi bila kita cari balik koordinat dia, betul lah 8, 3. Kat sini 8, 3. Jadi kita boleh guna dua cara lah. Sama ada satu kita boleh lukis ataupun yang kedua kita boleh guna operasi tambah tolak. Okay, jadi jom mahir 4. Jom mahir 4 ni dalam buku kamu, muka surat, ada kamu boleh tengok kat sini. Muka surat jom mahir 4 ni sebenarnya muka surat 24. Muka surat ini muka surat 24. Okey, dekat muka surat 24 kita boleh tengok contoh dia. Soalan dia dalam darjah di bawah K ni dibagi adalah image bagi titik K di bawah satu translasi. Lukis image bagi titik LMNO dan lengkapkan image bagi darjah. Ini samalah. Dia sebenarnya minta kita lukiskan image bagi objek ni mengikut translasi. Tapi translasi dia tak bagi, cuma dia bagi salah satu titik daripada gambar tu lah. Jadi daripada titik ni kita boleh tentukanlah berapa translasi yang digunakan sebenarnya. Jadi ingat translasi mesti bermula dari objek. Jadi kita gerakkan daripada titik K yang asal. Langkahkan dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi dia 9 unit ke kanan. Dan juga dia berapa unit ke bawah? 1, 2, 3, 4 lah. Negatif 4. Jadi dia punya translasi sebenarnya 9 negatif 4. Jadi gerakkan semua titik yang lain menggunakan translasi 9 negatif 4 lah. Jadi cikgu boleh tukarkan color supaya boleh nampak perbezaan dia. Ambil titik L tadi, L ni, gerakkan sama juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan juga 4 unit ke bawah lah. 1, 2, 3, 4. Jadi ini titik L image kita. Okay, jadi boleh tukar color supaya kita boleh bezakan untuk titik yang lain. Titik M, kita boleh pakai ni titik M. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan 4 unit ke bawah lah. 1, 2, 3, 4. Jadi ini sebenarnya titik M image kita.
Jadi kita boleh tukar lagi untuk huruf N dan juga O. Okay, N kita boleh biru. Okay, N daripada sini sama juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Turun 4 unit ke bawah. 1, 2, 3, 4 lah. Jadi ini kita punya image N. Dan yang terakhir kita boleh tukar kat sini untuk titik O. Okay, titik O ni masih menggunakan translasi yang sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 unit ke bawah. 1, 2, 3, 4 lah. Jadi ini kita punya titik O. Jadi kita boleh tukar apa yang kita buat untuk dapatkan dia punya image sebenar. Sambungkan semua titik yang kita dah carilah. Sambungkan dia. K pergi L, L pergi M, M pergi N, N pergi O dan patah balik K pergi O. Jadi nampak tak? Sebenarnya image kita sama bentuk dia dengan objek. Jadi kita boleh kata ini dia punya image lah. Okay, jadi dia suruh kita nyatakan koordinat bagi image J di bawah translasi yang sama jika objek berada pada koordinat 11 negatif 5. Okay, jadi ini koordinat objek kita. Koordinat objek. Translasi dia dah bagi. Translasi kita 9 negatif 4 sebab dia cakap menggunakan translasi yang sama. Okay, jadi kalau kita nak cari dia punya jawapan, kita boleh guna sebab kita tak ada grid kotak-kotak ni, jadi kita boleh gunakan penyelesaian tambah tolak tadi lah. Jadi ingat, objek tambahkan dengan translasi, kita akan dapat image lah. Jadi objek kita sekarang dia dah bagi 11 negatif 5, translasinya 9 negatif 4. Jadi kita boleh dapat sebenarnya image koordinat kita 11 kita akan tambahkan dengan 9. Ini untuk koordinat X. Koordinat Y kita negatif 5 kita akan tambahkan dengan negatif 4 lah. Jadi ini koordinat Y. Jadi ni bila kita kira betul-betul, kita akan dapat image J sama dengan 11 tambah 9, 20. Negatif 5 tambah negatif 4, dia akan jadi negatif 9. Jadi ini adalah image J punya koordinat. Itu cara dia. Okey, jadi ini contoh yang kedua. Di bawah satu translasi titik F74. Okay, dia bagi kita titik F74. Jadi kita pun boleh cari 7 kat sini. Naik 4. Jadi kita boleh titikkan dia dekat sini. Titik F. 7, 4. Okay, dia kata dipetakan pada titik F image kita negatif 2, 6. Jadi negatif 2, 6. Ini adalah kita punya image. Negatif 2, 6. Tentukan image bagi titik H. H kita sekarang dia kata H ni 4 negatif 2 lah. 4 negatif 2 kat bawah ni. Ini adalah titik H. Di bawah translasi yang sama. Jadi first kali apa kita perlu buat? Kita kena tentukan dulu dia punya translasi lah. Berapa yang digunakan untuk menggerakkan daripada titik F pergi ke F image kita lah. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini, ni objek, ini image. Jadi kita nak pergi dari objek pergi image, gerakkan kiri kanan dulu. Jadi dia ke kiri, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi dia melakukan pergerakan 9 unit ke kiri, jadi negatif 9. Dan juga dia akan naik 2 unit ke atas lah. Jadi translasi kita adalah negatif 9, 2. Negatif 9, 2. Jadi kita tengok translasi negatif 9, 2. Dia nak suruh kita gunakan translasi yang sama pada titik H lah. H ni tadi 4, negatif 2. Jadi untuk kita cari titik H, supaya kamu nampak lebih jelas, cikgu akan tukar sikit color biru. Okay, daripada H, gunakan translasi yang sama. 9 unit ke kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan juga 2 unit ke atas lah. 1, 2. Jadi ini adalah titik H image kita. Iaitu koordinatnya negatif 5. Y kita kosong lah. Negatif 5, kosong. Okay, jadi itu je untuk tajuk
translasi.